video pada kali ini saya dan juga motovlogger-motovlogger lain nak pergi makan durian kat Ulu Langat, guys. Okay, seperti yang korang tengok, jalan basah gila, guys. Belakang saya ni lecak ni sebab tak ada splash guard kan. So saya nak pergi rumah abang ipar saya, nak pinjam motor NVX sekejap. Sebab basically kalau saya pakai MT09 ni lepas tu nak pergi ke area dusun, memang tengok lah lecak dekat belakang tu, dekat tayar belakang naik macam mana, kena badan. Tengah pakai sweater ni pun dah rasa basah-basah dah ni kat belakang. MT09 ni kalau buka splash guard, kalau hujan dah pun jalan basah, dia memang naik sampai ke belakang lah, sampai ke helmet. Kita jumpa lagi nanti, saya akan update lepas saya dah ambil motor NVX abang ipar saya, ya. So saya pakai NVX abang ipar saya. Paling tak best bila tak reti, tak tahu jalan. Macam ni lah cerita dia. Dah lah tak ada phone holder kan. So saya tak pakai glove sebab susah nak tekan handphone. Bayangkan macam mana abang-abang Grab, abang Foodpanda cari rumah kan. Mata terkena tengok jalan, mata kena tengok handphone. Eish, memang susah. Okay guys, dah sampai di Caltex Burger King. Jadi bukan grup-grup nak berjoging eh, pakai macam ni semua. Tengok tengok badan masing-masing pun tahu ni. Ya ke? Serius lah. RM400. RM400. Weh, Eddie sponsor RM400 makan durian, guys. Okay, saya rasa tak payah nak intro kot. Korang kenal kot. Ni Hanif Tots. Ni Hanzo. Cak Cibo. Eddie dan wife Eddie. Lepas tu ada kat situ Zainul Azim dengan seorang lagi Roka Roki. Saya rasa ada lagi yang datang ni, Johan Adi Komeng dan juga Army Motovlog. Okay guys, so kita dah nak gerak. Jak, Arif, kita orang jumpa dekat Langat lah. Ui, bunyi motor ni. Cun siut motor cak. Rim dia. Hey. Rim merah memang mantul boskur. Wow. Nanti dah dekat area-area Langat tu baru saya sambung eh. Stay tune guys. Guys, nampaknya kita dah sampai eh. Pokok je nampak. Duriannya tak ada. Last time dah jatuh lah kot. Tak pandai tu lah pakai. So ni tak cukup rasanya ni. Tak cukup 400 ni. Oh, tengah kutip. Kita boleh tolong kutip lah. Boleh. Oh, tadi dekat Ceras punya sejuk. Kat sini belecak. Army Motovlog sudah sampai. Dia dan juga Jak, Johan Adi Komeng. Dapat satu. Yo, hebatlah abang ni. Oh, tu pun ada. Saya pun dapat satu guys. Hasil tangkapan. Tangkap Jak. Saya dapat. Tadi I fishing. Ini Musang Prince. Kalau korang nak tahu, semua pokok kat sini semua lain-lain grade eh. Macam korang tengok. Semua dah kahwin. D188, D190, D24. Jom kita pancing lagi, kita pancing lagi. Lama abang ni dapat 3 ekor ah. Oh, tepai. Oh, boleh lah. Ingat tadi Roka Roki yang gigit. Dia gigit 3 tempat dah lagi. Tak boleh lah. Hujung-hujung semua dia dah makan. Ya aduh, yang tu buat apa kat situ? Orang bandar betul lah. Ini first time seumur hidup saya pergi dusun dasar. Durian dasar. Pergi dasar. Pergi dusun durian penuh dengan kamera. Ni semua pegang kamera je. Ya Allah, Jak sampai ke hujung sana. Ada tempat kan? Ui, jangan sebut. Tu kebun orang sebelah. Harga lain. Cari tahi. Nanti lepas makan nanti ada tahi. Jangan risau. So, korang tengok ni. Ni D24. So basically kat sini pakcik ni dia campur semualah. Dikahwinkan semua.
So jadi macam-macam, macam-macam apa, jenis durian ada kat sini. Durian? Jak ni datang lambat tapi function dia power lah. Ush, hebat, hebat, hebat. So, masih mencari durian. Masalahnya sebab musim durian dah habis sebenarnya. Ni dah hujung-hujung je. So, tak apalah, kita cari, kita cari lagi. Tak apa, nanti kalau tak jumpa Eddie, kita edit, kita makan kat tepi jalan je. Ah, boleh lah. Okay, hari ni tempat time kat sini. Nak kutip durian jap. Pekerja sambilan ni. Dia ambil part time kat sini. Sejak PKP ni. Satu jam berapa? Satu jam satu durian. Oh. Satu jam satu durian. Boleh tahan ni. Satu jam satu durian eh. So guys, saya dah 3 hari dah kat sini. Boy. Ni lah total pencarian sini ya. Nampak. 3 hari 5 malam kat sini. Penat mencari ni. Asyik baik Eddie yang bayar. Petani moden. Pantang petani moden mengaku kalah. Ini petani daripada Ampang eh. Pak bicep. Mampus. Pak. Ada gak function band Pasha hari ni? Inilah total durian yang kita dah jumpa. Okey, jom. Jom kita balik. Dengan rokok dekat mulut dia. Ui, memang sebiji yang tukang kutik durian. Ada gaya lah, Cak. Makan, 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 makan. Oh, guys, berlemak guys. Kita tengok ni, tak makan. Slow-mo, slow-mo. Tolong, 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 tolong. No. Today. Dia punya berlemak. Sebab kulit dia pun nipis. Oh, kulit nipis. Kita orang tak je ni. Sebab sini tanam sendiri. Tak ada lemak. Tengok guys. Tengok Jak makan. Oh. Habis merecik-recik dekat jambang dia. Sedap ni guys. Nama apa tak? Banyak lagi ni nak kena habis ni, baru 2 biji ni. Tu ada lagi tu. Cik ni jap. Dua. Sebiji dia kecil dia je. Sedap, manis ke apa? Berlemak ke? Dia manis lah lemak dengan makan je. Lemak tak lemak sangat ah. Tengok macam tak lembut. Okay guys, so kalau macam ada ni, ada apa? Air-air ni maknanya gula keluar. So dia manis lah. Dia macam peluh-peluh sikit kan. So dia manis. Tapi kalau macam kita berpeluh, dia masin lah. Masin lah. Masin lah. Masin. Dah test lah. Dah test lah. Dah test. Masin sikit lah. Okay. Tengok dia punya kulit tu nipis gila lah. Dia punya buah guys. Sini memang tak ada musangking tu. Oh, ini sedap. Sedap lah. Rasa macam mana? Ada kopi. Kopi. Lain macam ni durian kat sini. Masuk tak masuk. Mabuk durian ni. Mabuk durian ah. Bak kata Cak tadi mula ingat nak makan 5 ulas lah lah, 50 ulas. Dia dah bawa keluar dah. Dia dah bawa keluar. Dah bawa keluar. Ada siapa terfikir nak bawa tapu eh? Dua orang ni boleh bawa tapu eh. Saya buat kerja gila. Saya beli durian. Dia orang letak dalam tapu eh. Saya letak bawah seat je. Untuk family saya. Harap Abah Ipah saya tak marah lah. Harap dia tak marah lah, ada bau durian sikit. Kasih penuh bang, kasih penuh seat ni. Okay guys, so saya bawa diorang ke teritori saya lah. Kawasan saya. So, perkena cendol, mi rebus, mi goreng, rojak. Sini famous lah. Korang search je, cendol and rojak kosas. Nanti kau simpan video tu. Okay guys, makanan semua habis eh.
Kenyang. Bagus. Pau. Pengen bawa tempat padu kan? Padu. Tak rasa dia apa nasi lemak sebelah. Ha, nasi lemak sebelah nanti kena try. Ha, korang semua kena try juga eh. Okay guys, semua dah habis makan. Semua dah nak balik ke tempat masing-masing. Terima kasih guys kepada yang menonton. Jangan lupa like, share, subscribe. Assalamualaikum. Your way and the vibe is feeling strong and what's small turn to a friendship turn to a bond and that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first then the line will never be crossed, established it on our own when that line had to be drawn and that line is what we reach, so remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go. And every road you take. Without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.